Dalam pada itu, kerajaan bersetuju menawarkan kredit e-tunai RM100 kepada semua rakyat dewasa Malaysia berpendapatan RM100,000 setahun dan ke bawah. Bilangan penerima yang layak pula dianggarkan melebihi 10 juta orang merangkumi golongan B40 dan M40 dengan dana sekitar RM1 bilion. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata bantuan itu diteruskan atas sifatnya yang berjaya dalam pelaksanaan program E-Belia Rahmah EBR. Bukan sahaja memanfaatkan 2 juta belia selebihnya, EBR membantu sektor perniagaan menjana pendapatan selain membina sebuah masyarakat tanpa tunai. Melihat kepada kejayaan dan impak besar program e-tunai, kerajaan bersetuju untuk menawarkan kredit e-tunai sebanyak RM100 kepada semua rakyat dewasa Malaysia yang berpendapatan RM100,000 setahun dan ke bawah.